Okey, ni pula tentang orang tersayang yang kita sebut awal tadi. Anak kita, bayangkan anak kita. Kita ada anak lelaki, kita ada anak perempuan, ya. Ibu bapa kita, especially ibu bapa ataupun saudara mara yang belum Islam. Mungkin dia mu'alaf, ya. So dia ada parents ataupun ibu bapa yang belum Islam, adik-beradik yang belum Islam, anak angkat serta mereka yang memerlukan pembelaan kita sebagai seorang wanita, ya. Jadi kita dah tak ada, tau. Kita, satu hari nanti kita akan tak ada. Kita takut kalau kita tak buat sesuatu untuk membela mereka. Contohnya dalam slide ni, cuba kita tengok muka anak ini macam mana, kan. Kalau kita tak buat apa-apa untuk mereka, mereka akan menjadi golongan yang hidupnya macam mana, ya. Mungkin mereka ini terpaksa meminta-minta, sedangkan Islam menghalang supaya kita tidak melihat nasib waris sebelum kita meninggal dunia, supaya kita, mereka tidak menjadi insan yang meminta-minta, ya. Okey, jadi jom kita tengok senario yang ada di sini, kisah Sarah Salsabila, ya. Sarah seorang ibu tunggal, ya, telah kematian suami 2 tahun yang lalu akibat kemalangan jalan raya. Beliau bekerja sebagai pegawai di salah sebuah syarikat swasta di Kuala Lumpur. Sarah tidak mempunyai anak namun telah mengambil seorang anak angkat bernama Salsabila yang dipelihara sejak bayi lagi semasa suaminya masih hidup. Sekarang Salsabila berumur 3 tahun dan tinggal bersama Sarah di Kajang. Sarah seringkali mengenangkan nasib mereka berdua, terutama Salsabila jika dia pergi dulu menyahut seruan ilahi. Namun Sarah sedikit lega apabila dia teringatkan harta yang akan ditinggalkan buat Salsabila nanti tu melibatkan sebuah rumah, saham amanah, selain wang simpanan di bank. Cukup tu, ya, kata Sarah dalam hatinya. Setahun kemudian Sarah meninggal dunia akibat serangan jantung. Namun ternyata akhirnya semua harta peninggalannya habis dibahagikan kepada saudara lelakinya, siblings dia, iaitu Omar. Jadi bagaimana nasib Salsabila ini terbela. Jadi Sarah tak tinggal apa-apa kepada Salsabila, ya. Walaupun harta peninggalan dia ada banyak sebab dia ni memang seorang officer yang banyak harta di sana sini, membabitkan harta alih dan harta tak alih, saham, ya, rumah dan sebagainya. Jadi anak angkat ni menangislah macam mana sekalipun tak ada pembelaan secara hitam putih yang sebenar daripada ibu angkat tercinta, ya. Betul, betul dia boleh mendapat pembelaan, ya, daripada keluarga Salsabila, tapi itu pun kalau ada simpati lah, ya, daripada Omar, ya, yang kita bincangkan di sini. Tapi biasa macam itulah, takkanlah tak kesian, kan, ya, anak saudara angkat, ya. Betul Salsabila boleh juga dapat zakat, misalnya zakat boleh bantu golongan-golongan ini, ataupun mereka ditempatkan di rumah kebajikan ke. Sebab ini antara jalan keluar. Tapi kisah sedih ni, kita lihat Salsabila terkontang-kanting tanpa pembelaan kerajaan. Mungkin tuan-tuan yang perempuan yang hadir pada hari ini sedang menghadapi apa yang dalam slide ini. Ada anak kecil, ya, tetapi bukan anak sendiri. Okey, so kita lihat keadaan-keadaan selanjutnya untuk masalah Sarah, Salsabila dan Omar, ya. Okey, kita lihat yang selanjutnya. Okey, ini kalau Sarah mati tidak berwasiat macam tadi itu, kepada Salsabila, tak buat apa-apa, tak buat perancangan kehartaan, ya, tak buat wasiat, tak buat hibah. Jadi Salsabila anak angkat yang comel ni tak dapat apa-apa. Omar pula dapat semua, ya. Omar dapat semua sebab hanya itu waris yang Sarah ada. Jadi dia dapat semua harta sebanyak 120,000, ya, sebagai waris asabah, ya. Waris asabah sebab tak ada waris-waris yang lain, ya. Kalau suami hidup, suami akan dapat 1/2 lah dan sebahagian lagi kepada baitul mal kalau tak ada waris-waris lain, ya. Ini kalau ada suami dan waris-waris yang lain. Yang ni kisah dia ada Omar saja. Jadi Omar akan dapat. Kalau Omar kesian, Omar akan bagilah, akan bela nasib Salsabila ini. Mudah-mudahan Omar yang ada dalam slide kita ini adalah Omar yang soleh. Omar yang mempunyai keluarga yang solehah, insya-Allah, ya. Jadi kes ni tinggal Umar sahaja, iaitu saudara kepada Sarah yang dapat 120,000 keseluruhan. Jadi anak angkat ni status waris ke? Tidak. Jadi dia tak dapat apa-apa kalau Sarah tidak buat apa-apa perancangan harta semasa dia hidup, ya. Kemudian kita pindah kepada keadaan jika Sarah berwasiat macam mana. Okay. Ini keadaan jika Sarah berwasiat, ya. Sarah berwasiat 1/3 daripada harta 120,000 tu kepada Salsabila, dan dia dokumenkan harta itu di as-Salihin Trustee Berhad misalnya, ya. Maka Salsabila akan dapat RM40,000, ya, sebab dia wasiat 1/3 daripada 120,000, ya. Umar akan dapat selebihnya 80,000, iaitu 2/3, ya. So Sarah buat wasiat, kita katakan dalam contoh ni, dokumenkan wasiat itu dengan pihak syarikat perancangan harta, dengan as-Salihin Trustee Berhad misalnya, ada hitam dan putih. Buat sekali pelantikan wasi, ya. Wasi ni eksekutor yang akan melaksanakan hasad si mati, sebab kalau tidak, kalau mati tak berwasiat ni, lambat dia punya agihan harta dan proses agihan harta pusaka. Nak kena lantik pentadbir, syarat-syarat nak lantik pentadbir kena semua waris-waris bersetuju. Kalau waris tak bersetuju, susah untuk mendapatkan surat kuasa dan sebagainya. Apatah lagi kalau melibatkan perkahwinan poligami dan masalah-masalah yang lain, ya. Jadi buat pelantikan wasi dan pelantikan penjaga, sebab misalnya Sarah ni, Salsabila ni masih kecil, ya. Jadi ada pihak yang akan uruskan, ya. Saya rasa tak mahal pun untuk nak buat dokumen wasiat, wisayah ataupun wasi ni, kan. Kalau kat as-Salihin pun saya rasa okey je dia punya harga, kan, berbanding dengan ahli keluarga angkat yang kita tinggalkan tu macam tu saja. Kita nak yang macam mana? Darar yang lebih besar itu perlu dielakkan. Ya, ad-darar yuzalu, darar itu perlu dielakkan, itu merupakan kaedah fiqh lah, ya. So ini jika Sarah berwasiat, ya.